أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tuan-tuan imam yang saya hormati, tuan-tuan ahli jawatan kuasa masjid, muslimin, muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Ucapan puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan izinnya pada pagi ini Allah masih memberikan kesempatan untuk kita hidup sehari lagi di atas bumi ini. Kita mengharapkan agar hari ini lebih baik daripada hari-hari yang sebelumnya, terutama berkaitan tentang akidah dan amal soleh kita, iman dan amal soleh kita. Kemudian kita juga mengucapkan salawat dan salam kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad sallallahu. Hadirin hadirat yang saya hormati, untuk kuliah pada pagi ini kita mulakan dengan firman Allah yang terdapat dalam surah Al-Qasas ayat yang ke-61. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Afama wa'adnahu wa'dan hasanan fahuwa laqihi kaman matta'nahu mata'al hayatid dunya thumma huwa yawmal qiyamati minal muhdarin. Sadaqallahul
Di dalam ayat ini Allah SWT menyebutkan, maka apakah orang yang kami janjikan kepadanya suatu janji yang baik, yakni jannah, yakni syurga, lalu dia memperolehinya, sama dengan orang yang kami berikan kepadanya kenikmatan hidup duniawi. Kemudian dia pada hari kiamat termasuk orang-orang yang diseret ke dalam neraka. Ayat ini, tuan-tuan yang dirahmati Allah, ada setengah ulama tafsir mengaitkan dengan Abu Jahal, dengan Abu Jahal. Dan kalau kita lihat serba sedikit berkaitan tentang latar belakang Abu Jahal dan permusuhannya kepada Rasulullah SAW dan juga kepada Islam, ianya begitu hebat. Bagaimana dia mengerahkan seluruh tenaganya untuk membenci Islam, untuk membenci Rasulullah SAW. Abu Jahal ni, tuan-tuan, namanya setengah mengatakan Ammar bin Hisham, ada yang mengatakan Umar bin Hisham. Itu makanya ada yang mengatakan Rasulullah SAW pernah berdoa, wahai Allah, masuklah ke dalam Islam salah satu di antara dua Umar. Yang pertama Umar bin Khattab, yang satu lagi adalah Umar bin Hisham. Ini merujuk kepada Abu Jahal. Jadi nyatanya yang masuk Islam adalah Umar bin Khattab. Sebelum Islam, nama Abu Jahal ini digelar dengan nama Abu Hakam. Abu Hakam. Maka setelah kehadiran Islam, Umar bin Hisham ini, tuan-tuan, digelar dengan nama Abu Jahal. Ini kerana dia adalah manusia yang paling memusuhi Rasulullah SAW dan sangat benci kepada Islam dan sangat benci kepada kaum muslimin, sangat benci kepada dakwah Islam. Tukar nama daripada Abu Hakam kepada Abu Jahal. Muslimat yang dirahmati Allah, Abu Jahal ini dia lahir dari keluarga elit Quraisy. Semasa zaman jahiliyah, tuan-tuan, dia terkenal sebagai orang yang pandai berbicara, maknanya pandai bercakap, pandai berpidato. Dan dia dikatakan sangat bijak corak pemikirannya. Kemudian Abu Jahal juga dikatakan dia menonjol di antara anak-anak kaumnya kerana jalan menuju populariti terbuka lebar baginya. Masa itu dia adalah satu-satunya tokoh yang nak menjadi pemimpin besar dalam masyarakatnya, yakni orang Quraisy, kafir Quraisy. Dan dia juga berusaha untuk menjadi orang yang paling disegani di tengah-tengah masyarakatnya. Ketika dia sudah hampir berjaya berada pada tahap yang paling tinggi dalam dunia kepimpinan bagi masyarakat Quraisy ini, tuan-tuan, dia dah hampir menduduki tempat yang paling layak baginya untuk memimpin Quraisy ini, tuan-tuan. Maka tiba-tiba dia mendengar bahawa Muhammad putra Abdullah diangkat menjadi Nabi dan juga mendapat sokongan daripada kaumnya. Maka kehadiran Nabi SAW dan agama baru ini
dia menjadi ancaman kepada populariti Abu Jahal di mata kaumnya. Ini di latar belakang kenapa dia membenci Nabi dan membenci Islam. Sebab dia dah hampir mungkin pada satu tahap lagi dia berada pada tahap yang diinginkan sebagai pemimpin besar kaum kafir Quraisy. Tiba-tiba datang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia oleh sebab itu dikatakan Abu Jahal, tuan-tuan, dia sangat benci dan berusaha dengan berbagai cara untuk menghentikan dakwah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antaranya Abu Jahal, dia menyekat dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan memberikan ancaman dan menyerang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga pengikut-pengikutnya. Abu Jahal di antaranya, tuan-tuan, menyiksa pengikut-pengikut Islam. Dia menyiksa seorang wanita bernama Zinnirah. Itu kita kenal dalam sejarah. Seorang hamba sahaya yang tinggal bersama Bani Mahzum ketika itu. Dan dia tidak pernah berhenti bagi melakukan penyiksaan dan caci maki terhadap kaum muslimin. Maknanya, tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya katakan tadi, dia gunakan apa saja kekuatan dia untuk menghina Islam dan menghina umat Islam. Dan terkenal dalam sejarah, tuan-tuan, Abu Jahal juga menyiksa seorang wanita yang bernama Sumayyah binti Khubaf dengan kejam, melampaui batas kemanusiaan. Mana penyiksaan ini melampaui batas kemanusiaan. Namun dikatakan, akan tetapi wanita yang bernama Sumayyah ini, tuan-tuan, dia tetap teguh memegang iman walaupun disiksa secara lahiriah dan juga batiniah dengan cara maki hamun, tuan-tuan. Dan Abu Jahal ini dikatakan sangat geram. Dia mengeluarkan kata-kata kesat, kata-kata busuk, menghina Sumayyah ini sesuka hatinya, sepuas-puasnya. Namun dikatakan walaupun penghinaan, cacian, makian dan pukulan kepada jasad Sumayyah ini, tuan-tuan, maka Sumayyah dengan tegas berjawab dengan jawapan yang membuat Abu Jahal merah dan merah muka. Sebab saat-saat Sumayyah dalam keadaan lemah diseksa itu, Abu Jahal memaksanya untuk kembali kepada agama menyembah berhala. Namun jawapan daripada Sumayyah menyebabkan Abu Jahal berang dan merah mukanya, tuan-tuan, kerana Sumayyah tidak mungkin katanya akan kembali kepada agama menyembah berhala. Maka ketika itulah Abu Jahal mengambil tombak dan menusuk ke arah kemaluan Sumayyah sehingga tembus ke belakangnya, tuan-tuan. Itu maknanya hunjaman tombak demikian kuatnya, tuan-tuan, di kemaluan Sumayyah itu sampai tembus ke belakang. Allahu Akbar. Maka demikian berakhirlah seksaan yang diderita oleh Sumayyah. Dia menghembuskan nafas yang terakhirnya dengan penuh keredaan dengan mengucapkan 2 kalimah syahadah. Maka Sumayyah binti Khubaf ini, tuan-tuan, tercatat sebagai wanita pertama yang memperoleh syahid di dalam Islam. Wanita pertama yang dapat syahid dalam Islam. Mata kematian Sumayyah ini, tuan-tuan, membuat hati Rasulullah SAW sangat berduka, sangat berduka cita, sehingga Rasulullah SAW bersabda, "Bersabarlah wahai keluarga Yasir." Yasir ini adalah suaminya. Yasir pun dibunuh dan anaknya bernama Ammar. Ammar dipanggang di atas bara api.
Allah sebutkan dalam sabdanya, bersabarlah wahai keluarga Yasir, sesungguhnya surga menantimu di sana. Rasulullah menjanjikan, Allah menjanjikan surga untuk keluarga Yasir ini, yakni suaminya bernama Yasir, istrinya bernama Sumayyah, dan anaknya bernama Ammar. Kemudian si pembunuh Abu Jahal ini, tuan-tuan, dikatakan dia tiada tempat kembali baginya di akhirat selain daripada tempat yang seburuk-buruknya, yakni nar, yakni neraka Allah Subhanahu wa taala. Karena Abu Jahal bersama dengan pembesar-pembesar Quraisy, tuan-tuan, dia juga melakukan pemulawan terhadap baginda Rasulullah SAW dan keluarga baginda. Ini dalam baikot, istilahnya pemulawan ni, tuan-tuan, dikatakan seluruh keluarga Rasulullah SAW dilarang melakukan interaksi sosial dengan dan membeli barang-barang yang ada di kota Mekah. Bayangkan, tuan-tuan, di pulau, di baikot, maknanya tak boleh ada bercakap pun tak boleh dengan keluarga Nabi. Bahkan Rasulullah dan juga kalangan sahabat orang-orang Islam di baikot daripada, kalau ada duit pun tak boleh membeli barang yang ada di Mekah. Sehingga dikatakan kalangan sahabat, tuan-tuan, ada yang mati kelaparan, terpaksa makan daun-daun kayu kering, tuan-tuan, untuk kehidupan. Kenapa? Kerana di baikot oleh puak-puak kafir Quraisy ini. Ini nak menunjukkan bahawasanya orang kafir ini memang selamanya, tuan-tuan, dia tidak akan redha, apatah lagi orang musyrik, kan? Yahudi dan Nasrani pun tak redha, apatah lagi musyrik, dia tak akan redha kepada Islam. Kalau dahulu penentangan mereka keras kepada Islam, hari ini pun apa kurangnya. Jadi kita tak peliklah kalau seandainya mereka menentang Islam, menentang hukum Allah. Dahulu pun begitu, hari ini pun begitu. Cuma yang peliknya kalau orang Islam itu sendiri yang tak nakkan Islam, itu pelik dengan jahil. Kemudian, tuan-tuan yang dirahmati Allah, kebencian Abu Jahal ni kepada Islam, tuan-tuan, kepada Rasulullah SAW, Allah nyatakan di dalam surah An-Nisa ayat 54, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli. Mereka dengki kepada Muhammad lantaran kurnia Allah telah diberikan kepadanya. Maknanya orang-orang kafir Quraisy ini benci kepada Rasulullah SAW kerana anugerah yang Allah berikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya anugerah Islam kepada kita ni, tuan-tuan, adalah satu anugerah yang paling besar. Ianya dibenci oleh orang-orang bukan Islam daripada dulu, kini dan selamanya. Jadi tak peliklah, tak heranlah, tuan-tuan, kalau hari ini mereka cuba menghalang sekeras-kerasnya untuk pelaksanaan apa yang diinginkan, terutama syariat Allah Subhanahu wa taala. Seperti Brunei Darussalam sebagai contoh, tuan-tuan, seluruh dunia membaikot dengan penerbangannya di baikot. Hotel-hotel yang ada di Eropah dan Amerika pun di baikot. Itu tak pelik, itu tak pelik, kerana mereka, tugas mereka memang bagaimana untuk menjauhkan umat Islam ini daripada Islam. Dan begitu sensitif sekali apabila umat Islam ini mahu kembali kepada Islam secara syumul, secara keseluruhan. Mereka tak marah kalau kita hanya solat, puasa sahaja, tak marah. Tapi kalau kembali kepada Islam secara syumul, ini, tuan-tuan, maka mereka akan bersatu padu untuk menentangnya. Dalam satu riwayat dinyatakan, tuan-tuan, pada satu hari, ini cerita yang biasa kita pernah dengar, ketika Abu Jahal laknatullah alaihi ini, tuan-tuan, melihat Rasulullah SAW sedang salat di Kaabah,
Dia sengaja ingin mengambil batu besar, sengaja ambil batu besar, dan tujuannya untuk dihampukkan ataupun diletakkan ke atas badan Rasulullah SAW. Terutama ketika Rasulullah sujud, dia hampuk batu itu ke belakang Nabi SAW. Maka ketika dia mengangkat batu itu, tuan-tuan, tiba-tiba tangan Abu Jahal ini gemetar dan membuang batu tersebut, menggigil tangan dia, serta-merta dia buang batu, dan wajah Abu Jahal ketika itu pucat, seperti orang yang sedang ketakutan yang amat sangat. Pemimpin-pemimpin Quraisy ketika itu melihat kejadian tersebut, lantas bertanya kepada Abu Jahal, apa yang terjadi kepadamu? Maka Abu Jahal berkata, aku melihat unta yang sangat besar yang akan menerkam tubuhku, dan aku benar-benar ketakutan, kata Abu Jahal. Ini tuan-tuan yang dirahmati Allah, ini nak menggambarkan bagaimana musuh-musuh Allah untuk membinasakan Rasulullah, membinasakan sahabat-sahabat, dan membinasakan Islam. Di sana ada pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Kita yakin, tuan-tuan, mesti ada tanamkan keyakinan dalam diri kita. Apa saja pun, siapa saja pun yang memusuhi, yakinlah apabila kita benar bersungguh-sungguh untuk bersama dengan Islam, Allah akan memberikan kemenangan kepada Islam. Tidak ada kemenangan yang lebih besar yang kita agung-agungkan, tuan-tuan, melainkan apabila Islam ini di'ila'i kalimatillah, kalimah Allah ini berada pada tempatnya. Maksudnya Islam ini agar ia memerintah kita. Kita kan berada di negara yang Islam diperintah. Sebetulnya kan Islam itu memerintah. Islam berada di atas. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Jadi tuan-tuan, Allah Azza wa Jalla menolong Nabi SAW daripada terkena perbuatan khianat Abu Jahal ini. Maka sejak peristiwa itu, maka dikatakan pengikut Islam semakin banyak, dan semakin besar pula jurang permusuhan di antara Abu Jahal dan umat Islam. Karena setelah peristiwa itu, apabila Abu Jahal nak letakkan batu besar atau menghempaskan batu besar kepada Nabi SAW yang sedang akan sujud itu, tuan-tuan, tiba-tiba dia lemparkan batu tersebut kerana ketakutan. Dia kata ada seekor unta besar yang akan paham dia. Mula daripada itu, orang Quraisy, orang ketika itu berduyun-duyun, tuan-tuan, kerana dia melihat bahawasanya apa yang dibawa oleh Nabi SAW ini adalah benar daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan peristiwa ini, tuan-tuan, dan peristiwa apa yang dilakukan oleh Abu Jahal ini dirakamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Alaq, bermula daripada ayat 9 sehingga ayat yang ke-18 yang kita baca. Ara'aital ladzi yanha 'abdan idza shalla, ara'aita in kana 'ala al-huda aw amara bit-taqwa, ara'aita in kazzaba wa tawalla, alam ya'lam bi anna Allah yara, kalla la illam yantahi lanasma'an bil nasiyah nasiyatin kazibatin khati'ah falyad'u nadiya sanad'u az-zabaniyah. Ini ayat ini, tuan-tuan, menceritakan tentang peristiwa bagaimana di mana maknanya bagaimana pendapatmu tentang orang yang melarang seorang hamba ketika dia mengerjakan solat. Bagaimana pendapatmu jika orang yang melarang itu berada di atas orang yang dilarang, orang yang melarang berada di atas kebenaran, atau dia menyuruh bertakwa kepada Allah? Bagaimana pendapatmu jika orang yang melarang itu mendustakan dan berpaling? Tidaklah dia mengetahui bahawa sesungguhnya Allah melihat segala perbuatannya. Ketahuilah, sungguh jika dia tidak berhenti berbuat demikian, niscaya kami tarik ubun-ubunnya. Ini ditujukan kepada Abu Jahal. Kami tarik ubun-ubunnya
iaitu umur-umur orang yang mendustakan lagi derhaka, maka biarlah dia memanggil golongannya untuk menolongnya, kelak kami memanggil malaikat Zabaniyah untuk membinasakannya. Ini ayat ini merujuk kepada peristiwa Abu Jahal nak hampuk Nabi ketika Rasulullah SAW sedang sujud. Muslimat yang dirahmati Allah, fakta sejarah menunjukkan bahawa Abu Jahal ini adalah seorang yang sangat dengki kepada Rasulullah SAW. Dialah orang yang menentang dakwah Rasulullah kerana dia merasakan bahawa Rasulullah akan mengalahkan kekuasaannya. Ini utamanya. Kenapa dia dengki kepada Nabi? Sebab Nabi, dia kata, akan mengambil kuasa dia. Dan dia kata Rasulullah SAW ini pun iaitu menghalang tradisi-tradisi kaum kafir Quraisy. Bahkan dia sangat bimbang kalau Rasulullah akan menyaingi kekuasaannya sebagai pembesar Quraisy. Itu landasan awal kenapa dia membenci Nabi. Dalam riwayat sahih disebutkan, satu ketika Abu Jahal memerintahkan pengikut-pengikutnya untuk menggali satu lubang yang dalam, dan lubang tersebut di depan rumahnya. Dia gali lubang itu di depan rumahnya. Kemudian lubang itu, tuan-tuan, diisi dengan benda-benda yang tajam, besi dengan pecahan-pecahan kaca, diisi dengan besi-besi tajam, dan barang-barang yang boleh melukakan dan mematikan. Maka setelah itu, lubang itu ditutup semula. Dia gali di depan rumah dia, lubang itu ditutup semula. Tujuannya adalah untuk memerangkap musuh. Lubang ini digali untuk tujuan memerangkap musuh. Kemudian ketika itu Abu Jahal dikatakan dia berpura-pura sakit dan memerintahkan pembantunya untuk memberitahu kepada Nabi kita Muhammad SAW tentang sakitnya, serta dia meminta Rasulullah SAW datang untuk menjenguknya. Tujuannya adalah untuk memerangkap Nabi dalam lubang, yang dalam lubang tersebut telah diisi benda-benda tajam yang akan menyakitkan dan mematikan. Maka pergilah pembantu Abu Jahal ini ke rumah Rasulullah SAW dan memberitahukan kepada Nabi bahawasanya majikannya, tuannya, sedang sakit. Maka ketika itu pembantu Nabi meminta Rasulullah SAW datang untuk menjenguk Nabi, untuk menjenguk Abu Jahal. Maka tanpa menunggu waktu dan tanpa prasangka buruk, Rasulullah SAW dikatakan segera berangkat ke rumah Abu Jahal. Namun akan tetapi di tengah perjalanan Rasulullah SAW menerima wahyu Allah yang berkaitan dengan tipu muslihat Abu Jahal. Maknanya dalam perjalanan ke rumah Abu Jahal ini, malaikat Jibril datang memberitahu tentang tipu muslihat. Tipu muslihat Abu Jahal ini bagaimana Allah menyelamatkan Rasulnya, sebagaimana peristiwa pengepungan di rumah Nabi untuk membunuh Nabi dalam peristiwa hijrah. Ini pun tuan-tuan, malaikat Jibril datang menemui Nabi bahwasanya ada komplotan untuk membunuh baginda Rasulullah SAW. Jadi apabila malaikat Jibril turun memberitahukan bahwasanya ada muslihat untuk membunuh Nabi oleh Abu Jahal ini, maka Rasulullah kembali ke rumahnya semula. Jadi Abu Jahal ini, tuan-tuan, mendapati rancangan jahatnya ini gagal kerana Rasulullah SAW patah balik. Abu Jahal dikatakan ketika itu sangat marah. Dia berjalan ke kanan, ke sana, kemari sambil memaki hamun kaum muslimin dan Rasulullah SAW. Maknanya dia dah fokus, dia maki hamun Nabi, maki hamun orang Islam. Akhirnya dia terlupa dengan lubang yang dia gali itu.
riwayat mengatakan akhirnya Abu Jahal dia sendiri yang terjatuh ke dalam lubang tersebut. Jadi maknanya tuan-tuan, perangkap yang dipasang untuk Nabi ini terkena kepada dirinya sendiri. Maknanya dia tujuannya supaya Rasulullah SAW luka-luka dan sebagainya, dia akhirnya terkena, kan? Ini senjata makan tuan. Kemudian tuan-tuan, apabila berada dalam lubang ni, Abu Jahal memekik, meraung, tuan-tuan, kesakitan. Dan pembantunya dikatakan datang cuba untuk tolong mengeluarkan Abu Jahal daripada lubang ni. Ketika itu di lubang dalam, maka pembantu-pembantunya pun menghulurkan tali, tuan-tuan, untuk menaikkan Abu Jahal daripada lubang yang berbahaya itu. Tetapi Allah dikatakan Maha Kuasa. Semakin panjang tali yang dihulurkan, maka semakin dalam lubang tersebut. Makin ulur tali Abu Jahal makin masuk ke bawah, makin ulur makin dalam lubang tersebut, kan? Maknanya dia tak boleh nak mengeluarkan Abu Jahal daripada lubang itu. Lantas Abu Jahal ketika itu dia putus asa. Kamu tak boleh mengeluarkan aku daripada lubang ini. Yang boleh keluarkan aku dari lubang ini Muhammad saja. Dia kata sesuatu. Muhammad saja yang boleh mengeluarkan aku daripada lubang ini. Panggil Muhammad. Dia kata macam itu. Maka Rasulullah SAW pun apabila dipanggil oleh pembantu Abu Jahal, bahwasanya mengatakan Abu Jahal masuk lubang, betul, dan terperangkap dalam lubang dengan senjata makan tuan ni, maka Rasulullah SAW pun datang. Dan datang Nabi SAW, dia tidak perlu mengulurkan tali, cukup dengan mengulurkan tangannya yang suci itu. Rasulullah SAW berjaya mengangkat dan mengeluarkan Abu Jahal, menyelamatkan dia daripada lubang tersebut. Akan tetapi dasar orang yang bongkak ni, tuan-tuan, Abu Jahal tidak berterima kasih dengan pertolongan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini orang kata macam melepaskan anjing tersepit, tuan-tuan. Dan dah lepas gigit kita sallallahu alaihi wasallam. Ramai orang macam tu, tuan-tuan. Masa susah kita tolong dia, dia dah senang dia lupakan kita. Itu perkara biasa, tuan. Tapi yang lagi hebat, kita bagi dia tongkat. Tongkat tu untuk ketuk kepala kita. Ada, tuan. Dia perlukan tongkat, jadi kita bagi dia tongkat. Tapi tongkat tu ketuk kepala kita 10 alasan. Ada juga berlaku macam tu dalam kehidupan kita. Jadi Abu Jahal dia mempraktikkan bagaimana yang kita kata melepaskan anjing tersepit, kan? Dah lepas kita digigit semula. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, apabila dah selamat daripada lubang tersebut, dia kata apa? Hebat sihirmu hai Muhammad. Dia kata macam tu. Hebat sihirmu hai Muhammad. Dia kata, bantu aku dahulu tadi, dia kata, tak dapat nak keluarkan aku dari lubang ni. Mula tangan je, boleh tarik aku keluar. Hebat sihirmu. Dia kata. Jadi itulah perangai buruk dan jahat Abu Jahal, tuan-tuan. Dia diselamatkan daripada bahaya, tetapi tidak berterima kasih, bahkan dia menghina baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, dalam riwayat yang lain disebutkan ketika pemeluk Islam bertambah banyak dan ajaran Islam mendapat tempat di hati masyarakat Mekah ketika itu, maka Abu Jahal laknatullah alaihi tuan-tuan dia semakin benci kepada Islam dan kepada Rasulullah SAW. Maka dia lalu mempengaruhi pemimpin-pemimpin Quraisy untuk mengadakan musyawarah tergempar. Sekarang kan banyak musyawarah tergempar, tuan-tuan, nak tolak Islam, kan? Abu Jahal pun dia buat musyawarah tergempar, musyawarah tergempar, untuk apa? Tempatnya di Darun Nadwah. Tujuannya bagaimana merumuskan langkah dan strategi untuk menghapuskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga para pengikutnya. Akhirnya musyawarah besar-besaran itu, tuan-tuan, menghasilkan keputusan penting, yaitu membunuh
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini dia lah tuan-tuan, Abu Jahal lah, idea dia lah. Mengumpulkan pemimpin-pemimpin kafir Quraisy Mekah, tuan-tuan. Maknanya solusi daripada musyawarah tersebut adalah Rasulullah SAW tidaklah dibunuh, walaupun ada pendapat-pendapat lain ketika itu, dipenjara lah, dibuang daerah lah, tapi Abu Jahal sendiri yang mengemukakan pendapat Muhammad mesti dibunuh. Dan pendapat Abu Jahal ini dipersetujui bersama. Jadi Abu Jahal, sebagaimana yang kita maklum, mencadangkan setiap kabilah perlu memilih seorang pemuda terbaik dan perkasa sebagai utusan, dan mereka dibekalkan dengan pedang yang tajam untuk bertindak bagi membunuh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, sebagai kesimpulannya, saya nak sebut sedikit berkaitan tentang saat-saat akhir kematian Abu Jahal. Dia orang-orang jahat ni tuan-tuan, dia mati dalam keadaan tragis. Fir'aun kita tengok kan, dia mati dibenamkan di Laut Merah. Namrud, binatang kecil nyamuk saja masuk dalam telinganya membunuh Namrud. Qarun bagaimana dia ditelan bumi, dan juga harta kekayaannya. Kalau kita tengok hari masyarakat moden, tuan-tuan, Kamal Atatürk pun mati dalam keadaan tragis. Yang terbaru adalah Ariel Sharon, bagaimana dia koma sekian tahun. Ini nak menunjukkan orang zalim ni, dia mati diazab dulu di dunia sebelum diazab dalam kubur dan diazab di akhirat. Dalam riwayat yang sahih, tuan-tuan, dalam perang Badar, ni Abu Jahal terbunuh dalam perang Badar. Dalam riwayat sahih disebutkan bahawa dalam perang Badar ini ada 2 orang remaja kalangan Ansar. Nama dia Mu'az bin Ibnu Amru Ibnu Jamuh dan Mu'az Ibnu Arfa. Nama 2 remaja, belasan tahun budak-budak ini, tuan-tuan. Mu'az bin Amru dan Mu'az bin Arfa, nama budak ini, 2 orang. Dia mendengar khabar perbuatan Abu Jahal ini kepada Rasulullah SAW dan kaum muslimin yang begitu dahsyat. Maka keduanya berpakat untuk membunuh Abu Jahal dalam perang Badar. Nama dia Mu'az bin Afra dan juga Mu'az bin Amru. Namun dikatakan sayangnya kedua remaja ini dia tidak mengenali Abu Jahal, sebab dia orang Ansar. Dia 2 pemuda Ansar, budak umur belasan tahun. Dia tak kenal Abu Jahal kerana dia belum pernah bertemu atau melihat wajah Abu Jahal. Jadi kedua remaja ini, tuan-tuan, dia adalah penduduk Yasrib, dia adalah penduduk Madinah. Jadi saya katakan tadi dia tidak mengenali. Maka kedua pemuda ini, tuan-tuan, datang menemui sahabat Rasulullah SAW bernama Abdurrahman bin Auf. Mereka sedang berkecamuknya perang Badar ini, tuan-tuan. 2 pemuda ini menemui Abdurrahman bin Auf untuk bertanya. Keduanya berkata, "Tuan, Pak Cik," dia kata, "apakah kau mengenali orang yang bernama Abu Jahal?" Ini dalam sedang berkecamuk perang Badar ni, tuan-tuan. Maka Abdurrahman bin Auf berkata, tentu saya kenal." Mereka berkata, "Kalau begitu, Pak Cik, tolong tunjukkan kepada kami mana satu Abu Jahal." Maka Abdurrahman bertanya, "Untuk apa? Untuk apa?" Maka mereka menjawab, "Kami telah mendengar bahawa orang ini sering kali menyakiti kaum muslimin dan Rasulullah SAW. Hari ini kami bertekad berazam untuk membunuhnya, wahai pakcik." Kata 2 pemuda umur belasan tahun, tuan-tuan. Maka mendengar penjelasan tersebut, Abdurrahman bin Auf berjanji bahawa semasa perang Badar berlangsung, dia akan menunjukkan Abu Jahal dan kedua remaja tersebut. Ini riwayat ini diceritakan sebelum pergi perang Badar. Maka perang pun bermula. Pertempuran dari kedua belah pihak berkecamuk. Maka Abdurrahman bin Auf dikatakan berjaya melihat Abu Jahal,
Maka dia terus menunjukkannya kepada dua remaja tadi. Lalu kedua pemuda itu pun tuan-tuan mulai mengintai dan mencari peluang yang sesuai untuk membunuh Abu Jahal. Akhirnya Muaz menyerang dan dia berjaya masuk ke dalam barisan pengawal Abu Jahal. Ini dikawal ketat oleh pengikut-pengikutnya, tuan-tuan. Anaknya bernama Ikrimah pun berada bersamanya ketika itu. Maka pemuda tadi berjaya menebas betis Abu Jahal, tuan-tuan. Jadi tebasnya betis Abu Jahal. Dan Abu Jahal ketika itu pun rebah ke tanah. Ini budak umur belasan tahun, tuan-tuan. Maka dalam keadaan nazak itu, salah seorang sahabat Nabi SAW yang bernama Abdullah bin Mas'ud, yang seringkali disakiti oleh Abu Jahal semasa berada di Mekah. Dia dalam keadaan kaki dah dua orang budak tadi dah tebas betis dia. Dalam keadaan itu Abdullah bin Mas'ud datang, kemudian pijak tubuh Abu Jahal. Dipijak, kemudian dia berkata, kini Allah telah mencampakkan dirimu, wahai musuh Allah, kata Abdullah bin Mas'ud, yang sering diazab, diseksa ketika berada di Mekah. Maka Abu Jahal menjawab, bagaimana dia berjaya menjatuhkan aku? Wah, dia kata begitu. Aku tidak akan tunduk kepadamu, kata Abu Jahal, wahai pengembala kecil. Disebut kepada Abdullah bin Mas'ud, wahai pengembala, aku tak akan tunduk kepada dia dalam keadaan dia dah dipijak oleh Abdullah bin Mas'ud, tuan-tuan. Cuba lihat milik siapakah kemenangan hari ini. Di saat macam itu pun Abu Jahal masih cakap, tengok siapa yang akan menang hari ini. Maka Abdullah bin Mas'ud menjawab, kemenangan hari ini adalah milik Allah dan milik Rasulnya, kata Abdullah bin Mas'ud. Maka tiba-tiba ketika itu Abu Jahal ingin melepas, dia cuba nak lepaskan pijakan Abdullah bin Mas'ud, seorang budak, seorang hamba. Tetapi Abdullah bin Mas'ud dengan cepat menghunus pedangnya ke leher Abu Jahal. Akhirnya, tuan-tuan, Abdullah bin Mas'ud berjaya memisahkan kepala Abu Jahal daripada badannya. Dan lalu Ibnu Mas'ud bawa kepala Abu Jahal ini kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Abdullah bin Mas'ud kata, ya Rasulullah, ini dia kepala musuh Allah, ini dia kepala Abu Jahal. Lantas ketika itu Rasulullah berkata, inilah Fir'aun pada zaman ini. Rasulullah kata kepada kepala Abu Jahal ketika itu. Berakhir dengan keadaan tragis. Abu Jahal dia mati terbunuh dalam perang Badar. Ini beginilah, tuan-tuan, cerita sejarah orang-orang yang menentang Islam. Mudah-mudahan daripada dulu, kini dan selamanya, siapa yang menentang Islam, mudah-mudahan Allah matikan dia dalam keadaan tragis. Mudah-mudahan. Dan sebab apa? Sebab dia memusuhi Allah dan memusuhi Islam dan memusuhi Rasulnya serta memusuhi kaum muslimin. Itu makanya, tuan-tuan, ketika 70 orang tawanan perang Badar ini ditanyakan kepada Umar bin Khattab, apa pendapatmu, wahai Umar? Umar kata, pancung saja lehernya ya Rasulullah. Saudaraku biar aku yang pancung. Aqil bin Abi Talib bagi kepada Ali, biar Ali yang pancung leher Aqil bin Abi Talib, adik-beradik Ali. Sebab apa? Sebab dia pernah mengusirmu daripada negeri tumpah darah dan membencimu ya Rasulullah. Ini ungkapan Umar bin Khattab. Sebab dalam isu 70 tahunan perang Badar ni kan, tuan-tuan, Abu Bakar minta tebusan, tapi Umar kata pancung. Nyatanya turun firman Allah SWT bagi membenarkan pendapat Umar bin Khattab. Maka tak layak seorang Nabi mempunyai tawanan sebelum dia dapat melumpuhkan mereka. Allah kata, kamu menghendaki habuan harta benda dunia, tapi aku menghendaki kebahagiaan akhirat untukmu, pahala akhirat untukmu, kata Allah SWT dalam satu surah dinyatakan begitu. Jadi, tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya tentu saja sebagai renungan pada pagi ini, imbasan sedikit sejarah bagaimana orang yang memusuh Islam akhirnya dia kecudang. Jadi kita pun mengharapkan hari ini orang yang memusuh Islam pun akan kecudang. Semoga Allah SWT meninggikan Islam dan meninggikan agama Allah SWT. Kita tangguh dengan tasbih mufarah dan surah Al-As. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr,
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وبالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tahlil arwah pada arwah-arwah keluarga penyumbang jamuan pada pagi ini. Insyaallah. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa القيوم وأتوب إليه. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى رجال المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أولي الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون